Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat-sahabat sekalian. Jadi alhamdulillah, hari ni kita nak fly ikan puyuh di kawasan sawah di kampung saya lah, di Baling ni. Hari ni suara tak pernah clear sebab duk batuk 2-3 hari lah, jadi sakit tekak, suara pun tak keluar. Tapi tak apa, janji boleh ngai macam biasalah. Umpan fly kita grasshopper ataupun belalang, dragonfly ni. Jadi jomlah, tanpa membuang masa, jom kita try, insyaAllah kalau ada rezeki. Beli payah-payah, lupa lemak ni. Ngekal lalu kan. Ada-ada payah lupa. Sebab tengok dekat TV tu pun lah. Tu fight tu dia ada weight dah. Itu weight 5 tu. Nak mengek 8 ke. Baru apa boleh tu. Puyuh nak cik-cik pun ni. Eh. Kelayan. Tu beli lah kat ni. Buat apa. Tak cik ni. Cik dah tak jual. Dia ada mau buat sendiri, custom sendiri buat sendiri. Kalau Oh, Tu. Okey, dah lembut lah. Okey, tak ada rasa. Tak apa-apa. Tak haru beliak tu pula. Oh, hilang awak. Telang apa tu. Kenapa lah jok. Memang mudah lah buat. Dekat pun nampak perbelalan berbahung tu. Tali siapa apa? Ini tali dasar, tali fly, tali untuk fly fishing. Dulu pusing ni. Boleh. Masa mau tali tasi. Masa mau tali tasi lah. Bapak hati. Pak. Besar kau dah kecil. Okey, kita berhenti sat. Nanti kita sambung balik. Ikan pun tak berapa nak galak lah. Tadi galak. Mungkin dia takut tali fly tu. Mainline fly tu. Duk jatuh dalam air tu, dia takut lah. Jadi kita rehat sat. Sat lagi kita sambung balik. Okay. Dragonfly. Dragonfly ni. Lupa lah. Right. Okay, right.
Sebab alhamdulillah. Oh, tak ada. Syok oh. Baik. Tak. Syok. Alhamdulillah. Arut tu. Tak boleh. Pakai arut tu. Kena melengkung. Dia. Dia. Sebab tu. Susah. Untuk kuyuh kan. Like a Hellcat. Right. Hijau belalang. Yes. Right. Yes. Yes.